Okay, hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. So, berjumpa lagi dengan Teacher Sakina kali ini untuk video pengumuman cabutan bertuah cabaran bulanan STEM Act 2023 bagi bulan Jun. Okay, so pertamanya tahniah diucapkan kepada peserta-peserta yang telah menyertai cabaran bulan Jun. Okay, kita terima banyak juga penghantaran dan daripada banyak-banyak penghantaran, ini adalah nama-nama yang terpilih untuk cabutan bertuah bagi edisi Jun lah. Okay, so sebelum saya cabut nama siapa yang bertuah ni, kita nak tengok dululah apa hadiah yang peserta akan dapat untuk cabaran bulan Jun. Okay, so ini adalah hadiahnya. Tada, sini. Okay, ini adalah hadiahnya. Peserta akan dapat headset daripada Razer. Okay, so siapa-siapa yang gamers tu, seronok lah kan dapat main game sambil mendengarkan muzik melalui headset ni. Okay, alright, so tak nak buat masa, kita nak cabut terus. Okay, dalam ni dah ada nama yang telah di-tagkan dekat blok-blok. Ada blok warna-warni dalam ni. Okay, so macam biasa saya akan buka. Alright, dan saya akan pejam mata. Sambil-sambil itu saya akan gaul dan cabut satu nama. Kita tengok nama sebut warna apa yang bertuah dan nama siapa yang bertuah. Okay. Alright, so bismillahirrahmanirrahim. Okay, saya cabut blok ni. Tapi tak ada nama. Nama tu dah tercabut. Alright, so kita keluarkan blok ni. Alright, kita cabut lagi. Okay, alright. Warna merah juga. Okay. Alright, so saya nak tengok mungkin ada nama yang tercabut sebab blok tadi. Blok tadi saya cabut, tapi tak ada nama. Okay, tak ada. Mungkin PIC terlebih letak blok kosong. Okay, sebab tak ada nama yang tercabut dalam ni. Alright, so okay, ini nama yang bertuah. Okay, so kita tengok siapakah pemenangnya. Ha, okay. So tahniah diucapkan kepada adik yang bernama Rabihatul Fitriah binti Rashidi daripada SK Bandar Tangkak. Wah, tahniah daripada peserta SK Bandar Tangkak, adik Rabihatul Fitriah binti Rashidi. Okey, so bagi peserta ni, hubungi pihak kami untuk claim hadiah. Siapa-siapa tak hubungi, hadiah tu kita bagi kat orang lain nanti. Okey, alright, so lagi sekali tahniah untuk adik Rabihatul Fitriah daripada SK Bandar Tangkak. Okey, tahniah. Okey, bagi peserta yang yang kurang bernasib baik, jangan risau, awak masih boleh sertai cabaran bulanan untuk bulan Julai pula. Mana tahu untuk bulan Julai nanti ada rezeki untuk nama awak antara yang bertuah nanti. Okay, alright, so itu sahaja untuk pengumuman hari ini. Tahniah lagi sekali kepada adik Rabihatul. Okay, jangan lupa claim hadiah. Okay, so kita jumpa untuk misi untuk video pengumuman cabaran bagi bulan Julai pula nanti. Okay, alright, bye, kita take up je lah.